كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Ampun Tuanku, berikutnya ialah majlis pemulihan sumbangan kepada golongan yang memerlukan. Yang Berhormat Dato' Sri Syed Ibrahim bin Syed Ahmad, Esko Hal Ehwal Agama Islam, Kemajuan Desa dan Hal Ehwal Orang Asli Negeri Pahang, mengadap merapat sembah mempersilakan Kebawah Duli Paduka Baginda Sultan Pahang dan Kebawah Duli Paduka Baginda Tengku Ampuan Pahang bersama-sama Kebawah Duli Paduka Mulia Tengku Mahkota Pahang berangkat bagi menyempurnakan majlis pengundian sumbangan diiringi Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang dan isteri. Dijemput menghadap ke semua penerima sumbangan. Thank you.
gantung. Majlis menyembah setinggi-tinggi menjunjung kasih gantung. Waktu berbuka bagi kawasan Rompin pada hari ini adalah jam 7.17 petang. Mohon majlis mohon perkenan Tuan Ibu-Ibu Tuanku untuk kembali bersemayam. Masjid Al-Mu'azzam Shah di Mu'azzam. Masjid Al-Mu'azzam di Mu'azzam Shah. Jadi kita end lah dulu. Ampun tuan-tuan. Laluan untuk berbuka.